Okey, hai korang. Hari ni aku nak main TDM Arena. Tapi map bukan hangar lagi. Kita main map town. Ni korang boleh nampak ni town. Kita chop. Okey, kita start. Korang jangan lupa subscribe, like dan komen. Bukan komen lah, share lah. Sebab komen turn off. Okay, kita dah nak start. Korang pernah tak main map town ni? Aku jarang main map town. Team has been activated. The blue team has occupied base D. Expire. Alamak. Satu kill dia dapat. Tak pula. Alamak. 3 kill. Batu mati. Aku kena pergi kat sana cepat. Okay. The blue team is leading. The blue team will soon take over a base. Clear and reloading successfully. Base B has been activated. The blue team is occupied base B. Oh. Tapi kita dapat tolong dia. So kita masih empat. Wuih. Dia pakai skit lah. Oh, skit aku kuat lah. Kena pergi sana. Ada dua orang. Hati-hati. Wait. Macam mana dia beli? Tapi kita ambil item. Alah, dapat tolong je. Alamak. Ramainya. Yes, dapat 5 kill tapi mati. Tak apalah. Ramai kat sini. Ambil weapon dulu. Alamak, tak ada. Reloading. Ish, tak kena. Yes.
Kesinya boleh. Marked a location. Marked a location. Kill! Yes, tujuh kill. Reloading as domination enters the second half. Hai! Hebat juga ni. Mak. Lah, kat situ ke? Okay, tak apa, tak apa. The blue team will soon take over a base. Enemy down! Cover me! Mark the location. Clear! Okay. Dapat, dah 9 kill. Mark the location. Okay, menang. Okay, 9 kill tak adalah banyak sangat. Uish, 27 kill dia. Baik, baik. Okay, terima kasih siapa yang tengok video ni, yang dah subscribe, yang dah like, yang dah share. Terima kasih. Okay, bye. Jangan lupa subscribe.